jakkan langkah ke rumah Allah untuk solat zuhur. Alhamdulillah, tsumma alhamdulillah. Segala puji bagi Allah. Alhamdulillah, seperti yang saya pernah ungkapkan atau seperti saya pernah kupaskan sebelum ini, ertinya segala puji bagi Allah Subhanahu wa taala. Kalau tuan-tuan puan-puan ingat bila atau perhatikan, kalau tuan-tuan puan-puan perhatikan apabila kita berterima kasih kepada manusia kita cakap terima kasih betul tak kalau bahasa arabnya kita cakap syukran syukran terima kasih tetapi kita jarang pula dengar kita orang cakap syukran lillah syukran kepada Allah kita jarang dengar ya kita biasa dengar orang kata kalau kita nak bersyukur kepada Allah cakap alhamdulillah betul tak dan itu adalah sunnah nabi kita sallallahu alaihi wasallam jadi apa bezanya kita puji Allah dan kita berterima kasih kepada Allah mana lebih hebat Aa, ini ada ulama kupaskan. Subhanallah, Allah yang maha berkuasa, Allah yang maha sempurna, telah menjadi di dalam aa, lafaz kita, di dalam kebiasaan kita untuk menyatakan. Apabila kita bersyukur kepada Allah Kita cakap Alhamdulillah Segala puji itu adalah kepada Allah SWT Segala puji yang ada itu hanya kepada Allah SWT Ini lebih hebat Ini lebih gah Daripada sekadar berkata terima kasih Kenapa? Terima kasih ini antara kalam ulama Antara kupasan ulama Ulama kata Terima kasih ni adalah apabila kita mendapat sesuatu kita berterima kasih. Haji kasih saya satu benda. Haji Haji kasih saya mi goreng. Saya cakaplah terima kasih Haji. Kalau Haji tak kasih saya mi goreng, tiba-tiba saya jumpa Haji, terima kasih Haji. Haji pun terperanjat, betul tak? itu kira penggunaan kata. Bila kita berterima kasih kepada orang, biasanya lumrahnya adalah selepas kita mendapat kebaikan daripada orang itu. Tetapi bila dengan Allah Subhanahu Wa Taala kita dapat Ganja apa tu kurniaan daripada Allah dapat pemberian kepada Allah ya betul kita berterima kasih dan ya betul kita bersyukuran apa kita syukran kita bersyukurlah syukur dengan syukran itu daripada perkataan yang sama ya betul kita berterima kasih tetapi lebih daripada itu lebih daripada itu terima kasih kata ulama bila kita dapat kebaikan kita berterima kasih tapi pujian pujian tu kalau kita dapat kebaikan kita puji tak dapat kebaikan pun kita puji kerana orang itu layak dipuji. Betul tak? itu beza terima kasih, lafaz terima kasih dan lafaz pujian. Lafaz terima kasih ni apabila kita dapat kebaikan pada orang tu kita berterima kasih. Tapi lafaz pujian, hari dia kasih ke hari yang dia tak kasih, kalau dia memang layak dipuji, dia memang handsome, dia memang tampan, dia memang segak, dia memang pemurah, dia memang bergaya dan sebagainya, ada sifat yang baik pada dia, kita tetap puji dia. Begitu juga, alhamdu dengan asyukru. Asyukru ini ungkapan terima kasih, perasaan berterima kasih, perasaan menghargai. Ini lumrahnya apabila dapat pemberian, apabila dapat kurniaan. Tetapi alhamdu, alhamdu ini adalah pujian. Pujian ini pada masa kita dapat kebaikan atau pada masa kita rasa kita tak dapat kebaikan, tetap jika orang itu layak dipuji, kita puji dia begitu juga dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Allah Subhanahu Wa Taala selain kita bersyukur kepada Dia, kita puji Allah Subhanahu Wa Taala, Tuhan al alam semesta, Tuhan sekalian alam. kerana sememangnya Allah itu layak dipuji. Sememangnya Zat Allah itu maha sempurna. Sememangnya sifat-sifatnya mulia-mulia belaka, sifat-sifatnya cantik dan indah belaka, dan Allah sangat layak dipuji. Segala puji milik Allah. Alhamdulillahirrabbilalamin. Ma'asyiral muslimin wa zuratul mu'minin rahimakumullah Pada hari ini, Alhamdulillah kita dapat sambung kelas kita, kelas al zuhur setiap selasa InsyaAllah kita akan kupaskan dua lagi nama Allah subhanahu wa ta'ala yang biasa kita dengar Dan dengannya kita layak memuji Allah subhanahu wa ta'ala Kita puji Allah kerana Allah memang layak dipuji kita puji Allah kerana Allah adalah Tuhan alam semesta kita puji Allah kerana Allah adalah Tuhan yang memiliki sifat-sifat indah yang memiliki sifat-sifat sempurna. Dan antara sifat-sifat indah dan sempurna antara nama-nama Allah Al-Asmaul Husna yang kita patut ketahui adalah dua nama ini yang biasanya bergandingan setiap kali kita solat. Apa dia? Ar-Rahman dan Ar-Rahim. Ar-Rahman dan Ar-Rahim ini daripada nampak macam kalau kita tulis dalam bahasa Melayu pun ada huruf R, ada huruf A, ada huruf H, ada huruf M. Dalam bahasa tu dalam bahasa Melayu lah ijaz rumi. Kalau dalam bahasa Jawi, dalam bahasa Arab atau dalam bahasa Melayu tapi tulisan Jawi, dia ada tiga huruf yang penting. Ada huruf R, ada huruf H ha, dan ada huruf Mim. Huruf-huruf uh, ni uh, daripada adalah batu asas kalimat rahmat Ar-Rahman, Ar-Rahim Maksudnya Allah yang maha merahmati Allah yang maha merahmati Biasanya kita dalam bahas dalam terjemahan bahasa Melayu Kadangkala lah, kadangkala Ni waktu saya kecil-kecil tak -kecil, tahu sekarang macam mana Kalau kita nampak stiker di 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 kereta ke stiker di dinding Ada tulis Bismillahirrahmanirrahim Dia akan kata Ar-Rahman apa? Maha, maha pemurah Ar-Rahim maha penyayang kadang-kadang versi lain pula bismillahirrahmanirrahim dia kata ar-rahman tu maha pengasih dengan nama Allah yang maha pengasih yang maha penyayang kadang-kadang pemurah penyayang kadang-kadang pemurah dan maha mengasihani itu kira ar-rahman ar-rahim ni maksudnya apa sebenarnya mudahkan cerita ar-rahman dan ar-rahim ini daripada kalimat rahmah Rahmah Allah yang Maha Merahmati. Tapi ada sedikit perbezaan antara Ar-Rahman dan Ar-Rahim. Tetapi kedua-duanya adalah nama Allah yang Maha Mulia, nama Allah yang mengandungi sifat rahmah. Maashirul Muslimin wa azoomatul Mukminin rahimakumullah. Jika anda semua lah ingin tahu sedikit apa perbezaannya, memang ulama ada bahaskan. Aa, ada lebih daripada satu pendapat lah ada lebih daripada satu pandangan para ulama untuk bezakan ar-rahman apa ar-rahim apa ya ar-rahman antara perbezaan lah saya, saya berikan uh, dua dua pendapat lah eh. saya berikan dua pendapat sebenarnya ada lebih sebenarnya tapi saya berikan dua sahaja untuk uh, tengah hari ini yang pendapat yang pertama ya ar-rahman dan ar-rahim ada perbezaan sedikit kedua-duanya mengandungi sifat rahmat tetapi ar-rahman itu adalah menunjukkan Allah yang maha yang meng, Allah yang bersifat rahmat dan ar-rahim itu Allah yang merahmati. jadi satu tu ar-rahman tu lebih berunsur kepada sifat Allah Subhanahu Wa Taala dan ar-rahim lebih kepada tindakan perbuatan Allah Subhanahu Wa Taala kepada hamba-hambanya. Itu sebab siapa yang fasih bahasa Arab ya antara ungkapan ulama mereka angkatakan ar-rahman dzur rahmatil wasiah ar-rahim dzur rahmatil wasilah ar-rahman itu adalah yang empunya rahmat yang luas ar-rahim itu adalah yang empunya rahmat yang ditujukan kedua-duanya maksud merahmati tetapi ar-rahman itu lebih kepada sifatnya ar-rahim itu lebih kepada perbuatan fiil Allah Subhanahu wa taala kepada hamba-hambanya itu satu kalau kurang faham tak apa saya kasi pendapat yang kedua. Apa beza Ar-Rahman dan Ar-Rahim? Pendapat yang kedua, apa beza Ar-Rahman dan Ar-Rahim ini? Ar-Rahman kata ulama adalah Allah yang Maha merahmati sekalian alam, sekalian makhluk, zat yang Maha merahmati semuanya. Ini maksud Ar-Rahman yang Maha merahmati dalam bahasa Melayu kadang-kala -kadang kita gunakan yang Maha pemurah. Jadi kita lihat di luar sana ada kita nampaklah contoh ada ibu kucing dan anak kucing bila nak bila nak seberang jalan tu ibu kucing tu tunggu anak kucing dia jalan pelan-pelan bila ada contoh ada kucing lagi besar nak serang anak dia kucing tu pun ibu kucing ni pun menghalang lindungi anaknya walaupun apa tu nama dia walaupun dicakar dan sebagainya ibu kucing ni tetap ada rahmat terhadap anaknya ini semuanya apa Antara kesan Allah Ar-Rahman Allah Maha Merahmati Allah Maha Merahmati sekalian so, kalian makhluknya Dan Allah juga merah, memberi secebis rahmatnya Di dalam hati-hati makhluknya Itu adalah antara kesan Allah Ar-Rahman Sifat Allah yang uh, diambil daripada namanya Ar-Rahman Kita lihat ada orang yang bukan Islam Walaupun bukan Islam tetapi mereka hampir berputus asa di di hospital ibunya sedang tenat dan sebagainya tetapi pada detik-detik terakhir terjumpa pula penderma organ yang boleh selamatkan ibunya akhirnya ibu dia pun selamat yang tenat ni pun selamat dia pun dapat keafiatan dan dia beransur pulih ini rahmat dari siapa ini rahmat daripada Allah Ar-Rahman Allah Maha Merahmati segenap makhluknya rahmatnya sampai dan tertuju kepada semua makhluknya. Ini adalah Allah Ar-Rahman. Ar-Rahim pula maksudnya apa? Ini pendapat kedua ya. Beza Ar-Rahman dan Ar-Rahim. Ar-Rahim ini adalah menunjukkan rahmat Allah yang khusus bagi orang-orang mukmin. Rahmat Allah yang khusus bagi orang-orang yang beriman. Subhanallah. Ini menunjukkan keadilan Allah Subhanahu Wa Taala dan bukan hanya keadilan tetapi kerahmatan Allah Subhanahu Wa Taala. Allah Subhanahu Wa Ta'ala ya dengan limpah kurnianya merahmati semua makhluknya. Allah bukan hanya mencipta dan kemudian membiarkan makhluknya begitu saja makhluknya, baik yang soleh, baik yang tidak soleh, makhluknya baik yang beriman atau baik yang mengkufurinya, makhluknya yang bersyukur atau yang tidak bersyukur, makhluknya yang manusia, yang jin, yang binatang, yang mikro uh, yang mikroorganism binatang serangga dan sebagainya ini semua Allah bukan hanya ciptakan tetapi Allah telah sediakan mereka punya rezeki Allah telah sediakan unsur-unsur uh, kehidupan di dalam kehidup, di dalam diri mereka dan sebagainya ini adalah Allah Ar-Rahman tetapi pada masa yang sama Allah dengan maha adilnya mengkhususkan rahmat yang istimewa bagi hamba-hambanya yang beriman ini menunjukkan keadilan Allah Subhanahu Wa Taala. Manakan sama hamba yang Dia telah ciptakan tetapi tidak mengindahkannya berbanding dengan hamba yang Allah ciptakan tetapi setiap hari tersungkur sujud kepadanya, solat kepadanya, menyembahnya. Ya kan? Beza kan? Jadi Allah pun ada special treatment. dalam istilah kata kita lah, itu asal ulama kata Ar-Rahman itu adalah rahmat Allah kepada segenap makhluk untuk semua khalaik untuk semua makhluk dan ar-rahim itu menunjukkan Allah punya kerahmatan kepada orang-orang yang beriman kepada hamba-hamba yang beriman subhanallah. Muasyara muslimin rahimakumullah bila kita dah tahu Allah ini Maha rahmati apa yang kita perlu buat berbalik kepada perkataan atau pernyataan saya di awal kelas tadi, di awal sesi ni tadi saya cakap pasal apa? Syukur dan puji. Jadi kita syukur dan puji Allah Subhanahu Wa Taala. Kita tahu kita datang ke masjid pada hari ini hanya senyap kerana rahmat Allah yang Allah kurniakan kepada kita. Tanpa rahmat Allah, tanpa hidayah Allah, tanpa taufik dari Allah kita tidak akan sampai ke masjid ini. Bahkan kita barangkali tidak akan beriman dengannya. A'udzubillah min zalik. Ini semua adalah kerana rahmat Allah kepada kita. Kita terpilih untuk dijadikannya hamba yang bersolat, hambanya yang menyembahnya, hambanya yang beriman kepadanya. Ini adalah antara kesan rahmat Allah Subhanahu Oleh itu kita hendaklah bersyukur kepada Allah Subhanahu Itu yang pertama bersyukur memuji Allah Subhanahu Yang kedua Elakkanlah perkara-perkara yang menjauhkan diri kita daripada rahmat Allah Subhanahu Wa Taala. Ya ada perkara-perkara yang menjauhkan diri kita daripada rahmat Allah. Yang kita lebih takutkan adalah apabila kita diharamkan daripada rahmat Allah di akhirat kelak. Yang kita takutkan adalah apabila kita dikecualikan daripada rahmat Allah di hari akhirat kelak. Itu sangat-sangat merugikan, itu sangat-sangat menggerunkan. Kenapa? Kerana di akhirat kelak tiada jalan keluar. There's no U-turn. Kita tak boleh U-turn. Di sini, kita kalau fail periksa pun, kita boleh retake. Ah, nak ambil pre test kereta, nak dapat lesen. Alamak fail lah. Dia punya apa? BTT. Teori test. Fail. Salah, tu, salah pilih. MCQ. Kita boleh retake lah. Bayarlah berapa ratus dolar, retake lagi. Sebagai contoh. Tapi di akhirat, akhirat bukan ladang ujian. ya. Akhirat ladang pembalasan. Tempat kita dibalas. Tak ada ujian lagi. No more test. Test dah habis bila kita diharamkan daripada rahmat Allah di akhirat kelak subhanallah auzubillahi min zalik apa yang boleh kita buat lagi kalau Allah tidak merahmati kita di hari itu siapa lagi yang akan kita me, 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 uh, uh, meminta ihsan meminta meminta belas semua orang pada waktu semua makhluk pada waktu itu itu masing-masing sedang fokus tentang nasib mereka masing-masing masing-masing sedang gerun akan nasib mereka masing-masing Ingat satu hadis Nabi SAW Apabila Nabi SAW terangkan kepada Para sahabatnya Nanti kita akan dibangkitkan Hufatan uratan gurla Hufatan uratan gurla maksudnya apa? Tidak berkaki, tidak beralas kaki Main kaki ayam lah Bila kita dibangkitkan di akhirat kelak Kita semua tak ada kasut Hufatan uratan Uratan apa? <coughs> Maaf Uratan itu tidak berpakaian Gurla, gurla itu apa? Tidak berkhatan Uh, tidak bersunat. Jadi kita ibarat telanjang bulat di akhirat nanti bila dibangkitkan. Lepas tu seorang uh, uh isteri Nabi SAW berkata kepadanya, Wahai Rasulullah, lelaki dan wanita macam itu. Rasulullah SAW kata, pada hari itu lebih dahsyat untuk kita terfikir tentang perkara ini. Hari itu terlalu dahsyat untuk kita fikirkan malu, segan, dah tak terfikir lagi. Sebab apa? Saking dahsyatnya, saking menggerunnya, menggerunkan hari akhirat tersebut, hari pembangkitan. Jadi pada hari itu kita mendambakan rahmat Allah Subhanahu Wa Taala. Alangkah ruginya, alangkah sengsaranya, alangkah celakanya. Jadi jika pada hari itu kita diharamkan atau dibendung daripada rahmat Allah Subhanahu Wa Taala. <tuh> yang terakhir antara perkara yang kita boleh lakukan apabila kita ketahui bahawa Allah itu maha merahmati Hendaklah kita jadi insan-insan yang penuh rahmah juga Jadilah insan-insan yang penuh sifat rahmah Apa sebabnya? Perlu ingat satu hadis Nabi SAW Yang berbunyi Ar-Rahimuna yarhamuhumur ar rahman Irhamu man fil ardi Yarhamkum man fis samai Maksudnya Orang-orang yang penuh rahmat ini the merciful people orang-orang yang merahmati orang-orang yang penuh sifat rahmat apa ganjarannya Allah Ar-Rahman akan merahmati mereka irhamu man fil ardi yarhamkum man fis samai rahmatilah kepada orang rahmatilah kepada makhluk-makhluk yang di atas muka bumi ini nescaya yang di langit itu akan merahmatimu subhanallah irhamu man fil ardi yarhamkum man fis samai ini adalah al-jaza'u min jinsil amal kata ulama. Balasannya sesuai, balasannya cocok, balasannya apa tu sama dengan perbuatan. Orang buat baik akan dibalas baik. Orang buat rahmat akan dibalas rahmat. Bukan rahmat daripada manusia semata-mata tapi dibalas rahmat daripada Allah yang Maha merahmati. Subhanallah. Jadi ini adalah antara wasiat Nabi sallallahu alaihi wasallam antara pesanan Nabi sallallahu alaihi wasallam apabila kita dah ketahui bahawa Allah itu Maha merahmati bila kita dah ketahui Allah itu adalah Ar-Rahman Ar-Rahim hendaklah kita jadi insan-insan yang penuh rahmah juga jadi kita tidak mengharamkan diri kita daripada mendapat rahmat Allah jadi kita tidak Uh, apa itu nama dia menjauhkan diri dari rahmat Allah bahkan sebaliknya kita mendekatkan diri kita dengan rahmat Allah bahkan mendulang rahmat Allah subhanahu wa taala aku lu qauli hadha wa astaghfirullahal azim li wa lakum semoga apa yang telah disampaikan bermanfaat untuk kita semua semoga apa yang disampaikan memberi impak dan kesan untuk kita meneruskan perjalanan kita pada hari ini dan sekurang-kurangnya insyaallah mengubah sikap kita sedikit atau mengubah pola pemikiran kita sedikit untuk kita teruskan kerja kita pada hari ini mungkin sebagai antara kita akan bekerja selepas ini atau akan pergi ke sekolah ke pergi ke tuition ke atau sambung berehat di rumah ke dan sebagainya sekurang-kurangnya kita dapat ingatkan diri kita ha ya Allah itu ar-rahman Allah itu ar-rahim kita bersyukuri nikmatnya atas rahmatnya dan pada masa yang sama cubalah sedai upaya jadi insan-insan yang penuh rahmat. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulil amin wa ala alihi wasahbihi ajmain. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azaban nar. ربنا احسن عاقبتنا في الامور كلها واجرنا من خزي الدنيا وعذاب الاخره اللهم اهدنا وهدينا واجعلنا سببا لمن اهتدى وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته